Okay. So, boleh you share sikit tak? You buat bisnes apa sebenarnya? Saya sekarang ni buat bisnes minyak zaitun dengan batu soda lah. Sebab saya memang pengguna tegar benda dua ni lah. Sebelum ni saya guna-guna aje. Lepas tu dia beri satu yang baik pada diri saya dan family. So, saya rasa saya ambil tindakan untuk jadi agent lah. Alright. Okay. So, yang tu lah, bisnes tu lah yang nak buat tu. Ya, betul. Okay. So, kalau macam tu, batu sauda, minyak zaitun, ni semua dalam produk-produk sunnah kan? Produk-produk. Ya, betul. Okay, so kalau produk-produk sunnah ni, saya suggest, bila kita buat, macam ni bagus. Okay, macam ada dua produk, tapi dia dalam niche yang sama. Sebab ada orang, dia macam, saya buat insurans, saya buat produk kurus. Jadi dia dua niche yang berbeza. Bila dua niche yang berbeza, dia jadi susah. Okay. Sebab kena buat dua kempen, kena buat dua page, kena buat dua jenis bisnes yang berbeza. Kalau macam ni, kita just buat satu je. Kita buat satu page, satu Telegram channel, jenis satu. Jadi, tapi kita boleh pelbagaikan ataupun kita boleh funnelkan produk tu dengan jual produk-produk sunnah yang lain. Okay. So sekarang ni kita tarik dulu. Kita tarik dulu prospek kita masuk dalam kolam kita. Okay. So tu yang kita nak buat first kali. Okay. So dalam case ni saya suggest you guna Telegram lah. Okay. Guna Telegram. Daripada Telegram tu barulah kita masukkan ni dalam Facebook group ataupun WhatsApp group lah. So macam mana nak tarik prospek masuk kat dalam Telegram? So tu yang kena guna insentif. Ah, tu lah, nak tahu insentif apa nak guna. Insentif apa yang sesuai untuk produk ni. Okay. Kalau saya untuk case you, dia kena guna ebook. Dia kena guna ebook lah. Salah satunya boleh guna ebook. Okay. So kita kena buat satu ebook yang kita bagi percuma. Okay. Ebook ni tentang bagaimana meningkatkan, contoh. Bagaimana meningkatkan immune system dengan makanan sunnah. Contoh macam tu lah. So you buat ebook tu tak payah nak banyak sangat. Dalam 20 muka surat tu kira dah banyak dah tu. Okay. Dalam 20 muka surat. Okay. Lepas tu e-book tu kita buat design e-book cover cantik-cantik. Hire designer buat. And bagi e-book tu free. Bagi e-book tu secara percuma. Tetapi dengan syarat kalau nak e-book tu kena masuk dalam Telegram. Masuk dalam Telegram channel. Barulah dia masuk dalam kolam kita and lepas tu barulah boleh buat follow up. So bila kita post kat dalam Telegram, dia orang akan nampak lah post kita tu. Selagi dia orang dalam Telegram channel kita tu. Okay. So you boleh gunakan benda tu sebagai umpan untuk tarik prospek masuk dalam group. Alright. Simple je. Berapa hari boleh siap? Ebook tu 3 hari boleh. Itu contoh lah, itu contoh. Terpulang dekat tajuk tu, tajuk contoh. Kalau you nak pakai pun boleh pakai tajuk tu. Kalau you tak nak pakai tajuk tu, nak pakai tajuk yang lain, tetapi you get the idea lah. Maksudnya ebook tu kenapa produk sunnah tu bagi manfaat kepada diorang. Apa produk-produk sunnah yang boleh meningkatkan immune, macam mana nak pakai, cerita dalam tu. And of course kat dalam tu you akan cerita tentang minyak zaitun and habatu sauda yang you nak promote tadi tu. Okay. So cerita yang tu. So dia boleh, kalau boleh siap dalam 3 hari, okey lah. Kalau boleh siap dalam 3 jam lagi bagus. Tu boleh malam karang. Sekejap je. Sebenarnya sekejap je. Kalau you buat betul-betul kan, 20 muka surat tu. Sekejap eh. 3 jam je boleh siap. Tak payah nak perfect. Tak payah nak betul-betul perfect ke apa ke. Bagi je dekat saya. Dah siap tu nanti.
You datang, you buat je, just go through buat and dah siap tu bagi je kat saya, kita tengok macam mana. Ah, okay, okay. Okay, kita boleh ni lah, cepat cepat buat, cepat dapat result. Alright. Saya cuba kalau kita ni 3 jam. Ah, 3 jam. Kalau 3 hari okay. Tu boleh juga, kira cepat juga tu. Tapi kalau boleh 3 jam lagi bagus. Alright, alright. Fokus betul-betul, you dapat dalam 15 ke, okey dah. 15 page ke apa ke, dah bagi. Dan kita saya nak tengok macam mana. Kalau ni kita just buat e-book cover hire designer dalam RM30 je. RM40. Dan dah boleh start dah buat iklan Facebook ads ke apa ke untuk tarik prospek masuk dalam kolam Telegram you.